Selamat datang ke Dapur Romantik Alung. Ha, hari ini kita nak buat dessert yang romantik-romantik gitu tapi kampung betul. Ha, orang-orang kampung macam ni lah kita buat dessert. Tapi sekarang masalah pentingnya, saya nak pergi ambil bunga telang dah lah dekat dengan rumah Makcik Zainab pula. Ha, malu pula kalau orang tua tu jumpa aku kan semalam dah merajuk dengan dia. Ha, Makcik Zainab ni kadang-kadang memang dia buat hal tau. Tapi itulah, nak buat macam mana, orang dah tua kan, kita pun kena banyak bersabar lah. Tak apa, kita hari ni nak buat nak buat apa? Aku pula lupa, alamak. Kita nak buat sagu gula Melaka. Okay, kita pun jalan-jalan, bawa korang jalan-jalan kampung lah, biar korang feeling-feeling sikit. Janganlah jealous, eh? Saya faham. Kadang-kadang bila balik kampung tu, dia macam syurga tau. Lot of memories, kenangan-kenangan masa kecil, apa semuanya kan. Okeylah. Untuk actually, sagu gula Melaka ni tak adalah apa special sangat pun. Just saja nak feeling macam nak buat something aesthetic gitu kan, masa berbuka nanti. Tapi saya nak buat, feeling-feeling nak buat dua warna lah sagu gula Melaka ni. Sebab tu saya ambil bunga telang, nak buat warna purple dengan warna putih. Lepas tu kita buat macam ada dua colour macam tu lah. Tak tahulah, saya macam hari tu pernah makan kat Melaka. Ada satu kedai dia buat kan, dia separuh-separuh serung je, dia letak dalam bekas kan, cantik. So nak buat macam tu. Tu yang gigi pergi cari bunga telang, siap bawang korang jalan-jalan kat kampung pula tu. And then ha ni ha. Nampak? Dah dapat colour dia, kita terus angkat and then masukkan sagu lah. Separuh saya masuk kat sini, separuh saya masuk masak yang putih je, normal. Okay, and then kacau-kacau je. Biarlah sagu tu masak. And then saya sediakan daun pandan. Nanti nak masak apa tu, santan dengan sugar syrup, air gula Melaka tu. Okay, hai ni. Korang tahu tak, dulu saya simpul macam tu je tau. Ni arwah mak lah ajar, koyak-koyakkan dulu daun pandan tu, lepas tu bawa simpul senang. Ni nampak dah macam bintik-bintik putih kan, actually dah boleh tutup api, masukkan daun pandan, biar. Saya tak suka masuk daun pandan awal-awal. Masuk awal-awal, rasa dia semua dah tak ada, dah masuk last, baru dia akan lebih sesuai lah. And then sekarang kita potong gula Melaka pula. Gula Melaka ni kita just potong ni supaya senang nak masak lah. Tapi kalau korang, okay ni sagu kita dah masak yang purple. Okay, and then yang ni yang putih. Astaga, ni yang problem. Aku ni dah jam sekarang. Kata nak buat separuh-separuh. Entah siapa yang salah. Itulah jadi keadaan aku. Aku dah buat dua colour, kenapa aku pergi campur? Geram aku, tapi tak apalah. Buat acah-acah, nothing happen. Kita kena continue. Dalam kehidupan, ujian tu datang dalam pelbagai bentuk. Tapi kita belajar bersabar je lah ya. Bersabar tu separuh daripada apa? Iman kan? Separuh daripada imam pula, astaga. Minta maaf eh. Okay, lepas tu kita masak santan. Santan ni letak sikit garam lah untuk nak macam berlemak sikit. Tapi garam aku ni macam dah letak lebih je, tak apalah. Kita acah-acah salted sago gula Melaka gitu. Okay, dan dah settle. Kita masukkan santan ni ke dalam cawan. Entahlah apa rasanya, main agak-agak je. Kalau Makcik Zainab ada, boleh ajak nanti buka puasa. Tapi ni dah semalam buat hal dengan dia, hari ni malu pula nak jumpa orang tua tu, lantak dia lah. Okay, ni masukkan gula Melaka, then masukkan air, then just boil je, masukkan daun pandan. Simple-simple je, tak ada apa pun. Kalau korang nak cakap korang ni orang Malaysia tak ada tina masak sagu gula Melaka, baik korang ni janganlah weh pindah mana-mana negara lain. Sagu gula Melaka ni dessert yang paling simple tau. Minta maaf lah kalau saya macam cakap lebih-lebih kan. Tapi sagu gula Melaka ni korang tak boleh tak belajar. So korang tag lah semua kawan-kawan korang yang tak ada tea nak masuk dapur tu. Kalau dia tersesat ke mana-mana dapur, suruh dia buat sagu gula Melaka. Takkan salah.
Okeylah, kita pun dah nak berbuka kejap lagi. Jumpa you all hari-hari yang akan datang. See you all guys. Bye. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sehijau Ramadan.